Aduh, eh, Amarua. Amarua masuk. Mi sini, Mi. Ya, Mi follow. Aduh, Zim, balik Zim, tempat sama Zim. Zim, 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 Zim. Nice, Mal. Amarua ke situ. Ke sini, Mi. Udah masuk, udah masuk orang, Mi. Belum, belum. Aduh. Oke, oke, kita, ada, ada. Nice, Mi. Ah, anjing, Jekyll. Itu kan, ya? Buka belakang. Jumi, Jumi, Jumi. Buka belakang. Oh, wah. Oh, itu kemana? Oh, babi. Oh, lagi yo. Mana mana? Detail kan Zim? Mana Zim? Dah. Yang aku ni kan hijau. Pada settle aku. Ooh. Nice. Game on. Ayo, Bifi. Bifi. Ayangnya Fiobi. Malas mati.